Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ni pagi ni saya tak sempat hantar sebab saya ada check up dekat hospital hari ni. So, memang tak sempat pagi. So ini pun baru settle, baru balik tadi. Biar nak dari sekolah. So, terus buat ni lah. Saya terus buat live je lah eh. So nanti boleh tengok semula live dia daripada YouTube. So saya akan bagi link di dalam grup yang sama jugalah dekat dalam Telegram. Okey, CPO eh. CPO, okay, sebenarnya sekarang ni boleh kata masih flat lagi. Lepas tu bila kita tengok dalam daily punya movement pun, saya boleh kata dia masih flat jugalah eh. Boleh kata flat, tapi kalau nak masuk based on daily ni, saya rasa besar sangat ni. Besar, kalau nak masuk besar sangat lah, tapi kita hanya tengok direction. So kita boleh tahu yang market sekarang tengah flat dan macam biasalah kalau jumpa flat macam ni, kita cuba buy dekat support, sell dekat resistance lah. Okay. Tapi ini kita tengok direction saja based on daily. Lepas tu kita tengok lagi dekat power. Apa saya nampak dekat power, saya nampak sama juga. Tapi ini flat lebih kepada yang smaller punya time frame lah. Okay. Saya tetap sama juga. Saya tetap cari sell dekat level atas yang saya bagi tahu sebelum ni lah. Okay. Dan untuk kesemua time frame pun yang paling latest saya pernah bagi sebenarnya dekat hourly lah. Saya duduk cari tunggu dekat 63 kena. Okay, berapa hari ni? Ni hari tu yang ada sekali lah dapat eh. Lepas tu kali kedua kita nak cuba masuk, tak dapat-dapat. So sekarang ni kali ketiga. Okay, saya faham ada kebanyakan orang bila dia tengok macam ni dia pun pening juga kan. Ada banyak sangat binatang saya yang saya lukis kat dalam ni. Okay, dia senang je. Apabila kita tak nampak apa-apa benda, tengok semula apa yang saya pernah tunjuk ataupun saya pernah ajar tentang last week punya pattern tu eh. Last week saya ada ajar tentang channel. Okay. So nampak, bila saya ambil satu channel, tengok dia kena tepat pula dekat dalam ni. Aduh, cakap cantik ni kalau kita nak masuk sell. Tapi bilakah, bila level, bila yang paling sesuai tu kita masuk. Dua je cara dia, sama ada apabila dia pecah support ataupun dia pecah daripada previous high low. So daripada previous high low pecah dan dia akan jatuh lah, itu confirmation. Kadang-kadang, selalunya market ni, bila dia pecah daripada support ni pun, trend line ni, support trend line, dia akan main-main je banyak kali jadi previous ni. Okay. Previous apa? Support become resistant dan baru dia pecah. Okay. Ada masa dia tak kena, dia tak pecah previous higher low. Lepas tu dia naik semula. Aduh, macam mana ni? Tapi macam biasalah based on study yang kita nampak kat dalam ni, dia kata memang sell once kalau pecah daripada support. So apa yang kita patut buat pada waktu tu, kita cari sell saja. Okay. Worst case lah eh. Worst case, kalau dia tak jadi jatuh, dia akan naik, dia akan membentuk satu pattern yang barulah. Okay, so satu pattern ni boleh kata still valid juga, dia boleh naik hingga saya ambil yang paling minimum lah, 4124 lah. Okay, tapi kita tunggu dulu, apa-apa benda kita tunggu dulu, dia pecah atas atau pecah bawah ke. Once kalau pecah atas, baru kita carilah pattern yang baru. Okay, lepas tu dekat 30 minit saya tak jumpa apa-apa untuk pattern yang lama. Last kali, belum last lagi eh. Dekat 15 minit saya nampak macam ni je pattern. Saya cuba lukis juga tadi, cuba cari pattern, memang tak jumpa apa-apa pun. Okay. Saya, yang saya lukis ni pun dari beberapa hari dah daripada last week, saya pun dok target buy dekat support, sell dekat resistance. Tapi malangnya tak kena-kena juga label-label ni. Okay. Jadi sebenarnya kita boleh naikkan sedikit lah. Macam sebelum ni saya nak tunggu dekat label paling bawah ni kan. So saya ambil daripada previous low ni. Dan inilah label-label yang mungkin saya akan target untuk masuk buy nanti. Okay, dekat level sini lah. Ambil mana yang paling latest low. Okay, sini. Mana lagi? Sini, dekat level bawah. Bawah ni, okay. Saya ambil sini lah. Lepas tu dekat level atas pun, itulah sayang kalau kita dapat sell tadi pun cantik eh. Memang cantik, tapi itulah. Macam mana nak sell kalau tak tempat. Kenapa tak dapat copy benda ni? Okay. Ni. Okay, satu. Dekat level atas ni, okay. Lepas tu kita boleh ambil dekat level bawah. Ambil lah previous high ni kalau nak cuba sell. Okay. Try kecilkan stop loss lah kalau boleh. Itu je lah yang saya boleh bagi tahu. Sebab ada yang tak sabar. Dia kata lama gila ni aku tunggu, tak kena-kena. Dekat level 63. Okay. 63 tu adalah based on previous lah yang saya bagi. So, tak ada choice lah. Benda tak jadi. Nak buat macam mana kan. Tapi kalau nak masuk juga, kena faham direction market tu apa. Kalau dia flat, kena buy dekat support. Okay. Dan last kali ada yang saya tunjuk sebelum ni. Fan principle. Okay, so based on fan principle, okay, pertama dia dah pecah, kedua dia dah pecah. So sekarang kita tunggu level yang ketiga. So ketiga dia nak pergi mana ni? Saya pun tak tahu dia nak pergi mana. Okay, so saya akan tunggulah. Jadi seperti biasa yang sebelum ni saya pernah tunjuk, saya bagi tahu kalau dia dalam 54% ni, kalau dia pecah dia akan pergi jauh lah. Tapi ini bernasib baik, dia sentuh semula. Dia pecah daripada previous support, lepas tu become resistant, masuk, jatuh semula. Okay, so sekarang ni dia dah pecah lah. Dia dah pecah.
aja kalau tak jumpa benda yang yang advance, go back to basic. Tengok semua benda basic, insyaAllah nanti kita akan nampak lah entry point. Macam ni, Zilli memang boleh masuk sell lah kalau nak kan. Guna aja benda basic. Walaupun saya duduk tunggu sell dekat level atas sikit, tapi kalau jumpa dekat level bawah ni, apa salahnya? Masuk je lah. Okay. Nah, kita tengok dekat soybean oil. Okay, soybean oil inilah entry dia yang saya kata lama gila hari tu tunggu. Eh. Kena jatuh, kena jatuh. So sekarang dekat soybean oil, saya duduk tunggu dekat TP1 je. Okay. Saya percaya soybean oil ni dia akan jatuh sampai level kedua. Tapi kita tak nak bagi harapan yang tinggi. Mana yang kita nampak, itu kita cuba secure dahulu. Okay. So ada running profit ni. Kalau dekat soybean oil, level yang kita masuk ni, kalau kita ambil closing price 126 tick. Sama je macam macam CPO 126 darab $6. $6 darab $6 adalah dalam $756 total profit. Okay. Running profit. So satu terlepas, satu ada. So consider lah masuk dekat soybean oil ni. Eh. Boleh consider. Right. Lepas tu kalau tanya saya pattern yang lain, saya tak jumpa. Ini je yang paling last pattern saya jumpa. Okay. Kadang-kadang saya akan gunakan benda basic apabila saya tak jumpa lah. Saya tak jumpa benda pattern-pattern yang lain. Okay, kita tengok dekat apa nama dia dekat rubber ni. Okay, rubber dah kena stop loss. Saya test lagi hari ni kena lagi stop loss. Okay. Saya pun tak tahu macam mana dekat rubber ni. Mungkin boleh rehat dululah dekat rubber. Okay, tapi kalau siapa yang memang jenis tak give up, yang hari tu dapat tangkap satu swing besar tu, boleh masuk semula lah. Okay. Tapi nasihat saya kalau boleh masuk semula dekat 129.4. Okay, jangan ambil dekat level bawah ni lah, 129.4. Buy stop limit eh. Buy stop limit dekat level tu. Okay. Lepas tu stop loss ambil previous low lah. Boleh cuba. Right. Lepas tu kita tengok dekat Con. Con semalam, bukan ni. Dekat Minicon. Saya tengok terus dekat Minicon. So Minicon yang saya nampak ni lah. Inilah movement dia. Okay. Nampak dia dah kena. Dah cantik dah semalam. Okay, kena dekat entry yang kedua. Lepas tu tiba-tiba dia jatuh sebelum. Okay, tak apa. Worst case, kalau boleh tolong trailing je lah. Okay. Try lah trailing beberapa tick kalau boleh. Okay. Mungkin dalam 10 tick. 10 tick berapa? 12 tengah. Okay. 10 tick. 20 tick lah. Try lah. Letak dalam sini. 20 tick. So at least kalau 20 tick recover, cover juga commission kan. Itu je lah yang saya nak beritahu. Letak GTC terus. So untuk pattern yang lain tak ada. Memang tak jumpa apa-apa. Untuk siapa yang main dekat Bitcoin ni, mungkin boleh consider untuk scalping lah. Okay. Lepas tu kita tengok crude oil. Crude oil yang paling latest hari tu saya cari sell lah. Saya lupa. Ni label yang saya cari sell. Okay. TP tak kena lagi. So kita tunggulah tengok macam mana. Okay. Mungkin saya akan adjust nanti TP. Nanti saya akan inform dalam group lah. Okay. Tapi saya tetap tunggu dekat 72.71. Okay. So nampak cantik ni. Semalam dah kena, dah lunam, dia naik sekejap. Tapi dia tak singgah sebenarnya entry. Lepas tu dia terus jatuh. Okay, kita tunggulah. Apa lagi ya, produk yang bagus hingga masuk. Iron ore ada entry ke? Iron ore sebenarnya dia antara biggest metal lah compare daripada gold. Iron ore lebih, dia punya apa, market cap dia lebih besar kalau compare daripada gold futures. Okay. Lagi satu gold futures especially untuk Muslim memang syariah lah. Kalau masuk iron ore tak ada masalah. Okay. Sebab dia bukan precious metal, bukan benda ribawi. Okay. Okay, apa lagi? Produk platinum. Kita tengok platinum sekejap lah. Platinum pun latest hari tu saya cari sell tak jadi. Dia terus makan stop loss lah. Memang tak ada. Gold. Mana gold ni? Okay, gold. Kita tengok gold sekejap. Okay, gold. Saya pun tak ingat semalam saya cari apa. Semalam cari buy sekejap. Dia jadi. Dia naik sikit je lah. Tak banyak. Okay. Lepas tu yang latest pattern memang tak jumpa apa-apa. Saya tak nampak eh. Apa yang saya boleh bagi tahu, dia tengah flat lagi lah. Okay, ingat je kalau tak berapa clear benda tu tak nampak. Terus lukis pattern basic. Okay. Lukis je support dengan resistance. Tak ada masalah pun. Yang kadang-kadang kita nampak ada entry point yang cantik tapi kita ignore pasal kita nampak apa. Kita tengok macam kita nak pakai benda yang advance kan. Okay, lepas tu kita tengok FKLI. Okay, FKLI, last apa yang saya nampak, saya nak cari sell. Dan inilah label yang saya bagi tu semalam. Sell 1410. Target saya 1396 hingga 1378. Okay. Right, ada yang tanya tentang spread. Okay, tentang spread yang saya jumpa paling latest eh. Okay, boleh consider tengok dekat FCPO VF ataupun Oktober dengan Jan. Okay, Oktober dengan Jan saya ada jumpa ni. So, bolehlah cuba sell dekat negatif 3. Okay, sekarang negatif 20. Okay, TP yang pertama negatif 31, lepas TP yang kedua negatif 55, okay. So saya tanda dulu eh.
So senanglah kita nak bagi tahu lah. nanti ada yang tengok dalam group signal tu, dia kata, "Eh, kenapa tiba-tiba kena TP? Sembang lebih je budak ni kan." Padahal kita ada bagi live, so boleh tengok daripada live nanti, okey. So stop loss kita ambil dekat 23. So total loss adalah sebanyak 26 tick. Okey. Okey, kita tengok V dengan G ataupun Oktober Feb. Okey, so Oktober dengan Feb saya ada jumpa juga satu pattern sini yang mana pattern adalah sell. Okey, nampak? Saya nampak spread sekarang ni memang semua sell eh. Okey. Label untuk sell adalah -19. Okey, -19. Lepas tu TP yang pertama -59. Okey, TP yang kedua dekat -87. Stop loss dekat +16. So roughly dalam 40 tick juga tu. Siapa tak boleh tahan, nasihat saya tak masuk lah eh. Okey, kita tengok X dengan G. X adalah bulan November, G adalah bulan Februari. Okey, X dengan G. Okey, ada entry point dari sini. Nanti saya share lah dalam ni, dalam group banyak pula kan. Selalunya bagi 1-2 je. Okey, sell dekat -24. Okey, TP yang pertama -55. TP yang kedua -75. Okey. Lepas tu stop loss dekat +1. So total loss adalah sebanyak 23 tick lah, 500 juga kan. Right. Kita tengok Z dengan G. Z adalah bulan Disember, G adalah bulan Feb. Okay, Z dengan G saya jumpa juga ada bearish gatli. So saya target sell dekat +8 eh. Current price -21. So ni tunggu sikit lah, lama sikit. Sell dekat positif 8, lepas tu TP pertama -29, TP kedua -55. Okay, last sekali saya nampak dekat F dengan G. F adalah bulan Jan, G adalah bulan Feb. Okay, so FG ni kalau bulan yang straight eh, saya nak bagi tahu kalau straight ni maksudnya FG ataupun GH, okay, ataupun H dengan J. Selalunya bulan-bulan tu movement ni sangat slow, okay. So bulan yang jauh-jauh macam contoh F dengan M ke ataupun F dengan J macam tu, itu movement dia lebih laju compare daripada bulan yang straight ni, okey. Okey, next sekarang last price dekat -10. So saya target sell dekat 29, TP dekat -2, okey, TP yang kedua dekat -26. Okey, so nanti boleh tengok semula video ni, boleh refer semula. Saya akan cuba bagi nantilah spread, sebab spread ni banyak sangat kan. So movement yang lain tu semua memang tak ada ni, tak ada perubahan. So saya akan tetap follow juga view yang asal. Melainkan kalau dah kena stop loss ataupun dah kena TP, dan baru kita akan buka cerita yang baru lah. Okay, itu je setakat ni. Terima kasih untuk siapa yang join. InsyaAllah kita jumpa lagi pada esok cuti lah. Ingat dah esok cuti, saya cubalah. Saya cuba buat dulu. Kita akan tengok yang US market dulu. Okay, terima kasih untuk siapa yang join. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.